Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan antara Penang vs Seri Pahang Yang mana Penang menang 3-2 pada perlawanan ni Jadi ini adalah kemenangan pertama untuk pasukan Penang Selepas hampir 5 bulan tanpa kemenangan So ini adalah satu perlawanan di bawah first game di bawah coach Akmal Rizal dan dia berjaya membuktikan something dengan menurunkan pemain-pemain muda seperti Iman Rafai lepas tu dia bawa turun Izzat Fikri yang memberi impak yang positif bahkan Abdul Abdin pun boleh skor pada perlawanan ni dua gol pula tu so benda tu memberikan impak yang positif kepada uh, orang apa skuad pasukan Penang di bawah kendalian coach Akmal Rizal manakala untuk pasukan Seri Pahang mereka punya tactical daripada segi influence the game, daripada segi mereka punya ball progression, daripada segi attacking the wide area and supplying ball. Boleh dikatakan mereka terlalu stagnant ataupun tiada variation of attacking yang menyebabkan corak serangan mereka berjaya dipatahkan dengan mudah dan apa yang mereka cuba lakukan berjaya dibaca dengan mudah oleh barisan pemain-pemain pasukan Penang. So, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Ok, untuk ulasan perlawanan kali ini, obviously lah saya akan mulakan dengan pasukan Penang. Untuk pasukan Penang, mereka hadir dengan corak permainan yang agak efektif dan juga agak open. Mereka bermain dengan back three dan mereka menggunakan dua wing back iaitu Adib Raub dan juga Fairuz Zakaria di bahagian kiri dan juga kanan yang paling positif yang saya tengok tentang gerakan-gerakan yang dilakukan oleh pasukan Penang adalah di bahagian kanan. Yang mana kalau kita lihat untuk bahagian kanan Penang, Fairuz Zakaria dan juga Al-Hafiz, apa yang dilakukan oleh kedua-dua player ini dalam membentuk kombinasi yang boleh saya katakan tidak sempurna tetapi kombinasi yang membolehkan gerakan pasukan Penang di bahagian kanan adalah sangat efektif apabila kedua-dua player ini saling berinteraksi dan juga saling berhubung dengan sangat baik. Jadi apa yang dilakukan oleh bahagian kanan? nampak pasukan bilai adalah Fairoz Zakaria adalah typical player yang suka bermain secara ofensif dan dia juga adalah seorang player yang sangat bagus daripada segi overlapping. Jadi apa yang dilakukan oleh pasukan Pinang, apa yang dilakukan oleh coach Akmal Rizal adalah dia push untuk Al Hafiz bermain more to inverted winger. Bermaksud dia masuk lebih kepada half space untuk cover up di bahagian half space ataupun masuk lebih ke tengah dan memberi ruang kepada Fairoz Zakaria untuk masuk buat overlap di bahagian kanan. Jadi terbentuklah combination play antara mereka berdua dalam pembentukan one-two yang sangat banyak dan banyak menghantar bola ke dalam kotak penalti. Jadi boleh dikatakan apabila kombinasi tersebut berjaya dengan penggunaan wingback yang bagus daripada segi offensively gameplay dan juga winger yang bagus untuk inverted maka di bahagian kanan pasukan Penang memang agak atraktif untuk mereka menyerang. Jadi benda tu memang positif lah sebab uh, face dia tak perlu untuk use dia punya orang uh, apa typical winger tradisional yang attack the wide area ataupun uh, big uh, pihak lawan dalam situasi one on one ataupun guna kelajuan dan sebagainya tetapi lebih kepada technical dan lebih kepada positioning untuk membebaskan Fairuz Zakaria yang buat overlap di bahagian kanan So benda tu dia telah membebaskan uh, orang kata apa satu sisi ataupun satu kriteria lagi kepada Ahli Hafiz untuk bermain dalam modern football. Dan benda tu efektif dan benda tu berjaya untuk saya lah di bahagian kanan. Dan kalau kita lihat di bahagian kiri apa yang dilakukan oleh pasukan Penang adalah mereka memastikan yang adik beraup akan sentiasa berada di bahagian kiri dan stay high dalam fasa menyerang. Bermaksud dia akan stay dengan sangat tinggi di fasa menyerang. Dan dia meletakkan Nick Akif Syahiran untuk obviously bertindak sebagai pemain midfield ataupun playmaker pasukan Penang yang berada more to half space dan juga more to central area. So, bila dia cover up half space kiri dan juga central area, maka dia membolehkan Nick Akif untuk bergerak lebih bebas dalam menjadi connector di bahagian tengah dan kalau kita lihat ada beberapa killer passing yang dilakukan oleh Nia Akif kepada Abdi Matin dan dia juga involved dengan beberapa gerakan one two yang dilakukan oleh bahagian serangan pasukan Pinang. Uh, Penang. Jadi benda tu membolehkan untuk Nia Akif lebih uh, reaktif daripada segi mereka punya dalam fasa menyerang. So benda tu positif lah dan untuk Abdul Abdin untuk game ni bagi saya dia adalah player yang bagus apabila dia punya work rate dan dia punya orang oh, apa off ball movement dan dia punya attack MT empty space semua bagus dan yang paling penting dia berjaya score daripada segi sepakan percuma dan dia punya react to the ball tu memang sangat bagus dan contoh gol yang kedua yang apa Asal tengok bola tengok dia melantun kan so benda tu pun bagus sebab dia react to the ball dengan sangat bagus bola tu terbiah dia ambil dia shoot ke terbiah lepas tu gol and so Abdin di bawah Coach Akmal Riza Bukan Abdin yang sama lah Di bawah Coach uh, Manzo Ataupun uh, Coach uh, lagi seorang lah uh, Fat dan sebagainya So benda tu memang nampak ketara lah Dan di bahagian tengah apa yang boleh saya katakan adalah uh, formation pasukan Penang mereka letak tiga uh, tiga defend uh, Iman depa letak Fadil dan juga depa letak Rafa Vito dan di bahagian tengah mereka bermain lebih kurang kepada sistem double pivot iaitu Izat Fikri dan juga Osman Fane Osman Fane lebih kepada more to more to lebih kepada the work dan juga more to agresif gameplay kalau kita lihat bagaimana dinamik di bahagian tengah dia berjaya mematikan Ruzif serius bahagian tengah Seri faham mereka tak boleh nak exploit bahagian tengah dengan gandingan bersama dengan Izzat eh, yang menyebabkan eh, Seri Pahang lebih kepada dengan hantaran-hantaran jauh daripada Azam Aziz yang bertindak daripada bahagian bawah. So kedua-dua pivot ni bermain dengan bagus dan eh, ia apa Nick Akif dan juga Hafiz yang more to half space dia berjaya juga tutup untuk memastikan yang penggunaan daripada bahagian tengah pasukan Pahang berjaya dilimitkan. Memang kita boleh nampak, ah Ruzif memang tak ada dalam game ni, hilang. Ruzif hilang. Eh, so benda tu positif dan yang paling positif saya suka adalah tentang uh, Izzat Fikri dan juga Iman uh, Rafai. Yang mana kedua-dua player ni muda. Kita tengok bagaimana Iman Rafai uh, daripada segi reading game. Daripada segi dia punya uh, apa? decision ketika bertahan. Dia punya positioning. Dia punya uh, timing nak masuk ataupun nak attack the ball. Waktu berhadapan dengan situasi lawan on -one dengan Rafai Siva. Daripada segi dia punya marking. Iman dah cukup-cukup bagus Di bahagian kiri tu Bagaimana dia fight dengan Aguero kan So benda tu memang obviously bagus kan? Iman Rafa'i Izzat Fikri Super midfield Dengan long ball Diagonal ball yang sangat lawa Dan dia ada satu teknik yang bagus Daripada segi penyudah Satu goal work lah Ush Memang the techniques was perfect lah. Eh, memang sempurna semalam. So, saya memang suka. Dan di second half, kalau kita lihat, a few last 10 minutes kan, masa tambahan 6 minit kan. Uh, Penang melakukan pertukaran bawa masuk Azri Reza, bawa masuk Azmi Aris, bawa masuk Adreno. Yang mana pertukaran-pertukaran pemain ni adalah perkara yang positif. Kita boleh nampak ada Azri Reza buat satu gerakan bersama dengan Adreno. Kita tengok Azmi Aris buat satu gerakan di bahagian kiri. So, mereka masuk. Mereka bagi satu yang positif. Terus kepada gameplay pasukan Penang. Dan yang paling efektif saya kata Uh, Penang is back lah Sebab sebelum ni Segelah mereka King of uh, Set piece Dan semalam mereka Berjaya goal uh, Dua Daripada situasi set piece So that is a good thing lah Tapi kena Mereka kena improve sikit lah Daripada segi Mereka punya awareness Dan juga Mereka punya challenge ball tu Utamanya kepada Bola terbiah lah Sebab semalam uh, Syazan Andi uh, Goal macam tu Lepas tu Rafael Siva uh, Goal daripada Yang tak sepatutnya goal And So benda tu Mereka perlu lebih aware lah Mungkin keadaan padang Sebab bola-bola Melantur semalam Itu untuk Penang lah Bagus lah Bawa coach Akmaliz dia daripada menang untuk Seri Pahang apa yang boleh saya katakan untuk pasukan Seri Pahang Semalam mereka bermain dalam sistem yang agak Agak Kalau bagi tanya saya Sistem yang agak stagnant Ataupun agak sama Yang mana mereka letak dua midfield ay, dua centre back Iaitu Fadlishas dengan uh, Glassop Mereka letak dua midfield ay, Dua centre back Dan mereka akan letak di bahagian dua centre back ni adalah uh, Brundo and dan juga Azam Aziz Dan mereka akan push untuk Ruzif berada lebih more free roam Dan more to attacking uh, space lah Di ruang menyerang tetapi apa yang kita dapat lihat sebenarnya pasukan seri pahang gagal untuk exploit bahagian tengah dengan sangat baik walaupun mereka cuba untuk overload Overload di bahagian midfield Tetapi mereka rasa akan buntu Jadi apa yang dilakukan, Saya boleh katakan highlight of the game untuk Sri Pahang Adalah mostly tertumpu kepada Azam Aziz Sebab Azam Aziz bertindak sebagai deep lane playmaker Dia yang akan banyak drop uh, In the central area Between the central area Dan juga between Di uh, left half space Dan juga di right half space uh, Untuk collect the ball Dan juga progress the ball Dengan hantaran-hantaran jauh Dengan diagonal ball yang dia selalu buat lah Memang on point Pertukaran switch play dia, yang dia buat Tapi obviously corak pemain asal berikut akan uh, mudah dibaca kalau kita lihat daripada segi uh, efektif mungkin kombinasi antara Ashar dan juga Seguah Aguro di bahagian kanan boleh saya katakan mereka berdua sangat bagus daripada segi kombinasi dalam fasa menyerang beat pertahanan semua-semua tapi uh, boleh dikatakan mistake-mistake yang paham buat adalah sepatutnya yang mereka tak perlu buat uh, jadi kita boleh nampak mereka punya serangan no idea apabila Ruzif tak bergerak Rafa Sibah tak dapat bola mereka tak ada idea kat situ hilang kreativiti sebab mereka tertumpu kepada Azam saja. Brundo pun hilang, uh, Rosie hilang, bahagian kiri pun hilang yang ada Aguero asa, Azam kepada Aguero asa, Azam kepada Azu Aguero Azar. Uh, faham tak asa? Kan? So benda tu men menjadikan Seri Pahang agak stagnant daripada segi gameplay. Daripada minit pertama sampai minit 90, that is the way yang mereka main. The same way, yang tak ada perubahan. So bila jadi macam tu mereka kena senang nak exploit sebab mereka ada dua midfield uh, dua center back saja di belakang so bila kena counter dan sebagainya memang mereka tak boleh buat something lah so saya rasa memang rugi lah sorry faham main macam tu semalam kan sebab mereka ada keupayaan untuk bermain lebih bagus dengan penggunaan kepada Ruzif dan sebagainya tapi Ruzif pun tak boleh nak bantu banyak sangat kan so benda tu agak merugikan tapi obviously Syazwa Andik skor lawa eh, uh, memang tak boleh nafikan And, cumanya Seri Pahang lepas gol pun gol yang agak lawa lah And, so kita uh, kena baik